Skuad hoki remaja kebangsaan merakam kemenangan kedua berturut-turut apabila mengatasi Jepun 3-2 pada perlawanan terakhir kumpulan kejohanan hoki Piala Sultan Johor. Tiga mata yang diraih bermakna Malaysia sah akan beraksi pada penentuan klasifikasi 3-4 pada hari terakhir kejohanan petang ini. Walaupun berjaya mengejutkan juara bertahan Great Britain Rabu lalu, laluan getir tetap nanti skuad hoki remaja kebangsaan menentang Jepun pada aksi terakhir peringkat kumpulan. Malaysia bermula baik apabila membuka jaringan seawal minit ke-5. Gol padang menerusi sentuhan Muhammad Hafiz Zainuddin. Bagaimanapun, 3 minit berselang, kedudukan kembali seimbang selepas satu ukai menjaringkan gol penyamaan. Minit ke-12, giliran Jepun pula menguasai perlawanan sebaik Yuji Tamekuni menyudahkan hantaran rakan sepasukan. Kekal 2-1 tamat suku kedua, Malaysia meneruskan asakan ke kubu Jepun. Dan hasilnya minit ke-42, Amirul Hamizan Azhar berjaya menyudahkan set piece kepulan sudut penalti untuk kembali mengikat kedudukan 2-2. Saling berbalas serangan pada suku ke-4, kelebihan akhirnya memihak Malaysia selepas pukulan kilas Amirul Hamizan minit ke-50 mengejutkan kem Jepun. Kedudukan 3-2 kekal sehingga tamat sepenuh masa. Bermakna Malaysia sah akan beraksi dalam penentuan klasifikasi 3-4 hari ini.